Red 9! Red 9! Set! Hike! Red 16! Red 16! Go! Red 10! Red 10! Set! Hike! Black 39! Black 39! Ready! Hut! Black 21! Black 21! Set! Hike! Blue 26! Blue 26! Hike! Green 29, green 29, set, set, hut. Black 8, set, hike. Set, set, hike. Ready? Set, hut. Ready? Go! Set! Set, hut. Black 39! Black 39! Set, hike! Hut! Blue 4! Blue 4! Set, hut! Blue 7! Blue 7! Set! Hut! Blue 47! Blue 47! Set, hut! Blue 19! Blue 19, ready! Hut. Blue 4, blue 4! Go! Green 17, green 17, ready! Tonight! Green 29, green 29, set, set, hike. Green 3, green 3, set, set, hike. Set, hike. Thank you.
gate. Set. Go. Ready. Hut. Green three. Green three. Set. Black 41. Black 41. Green three, green three, set, hut. Black five, black five. Hike. Blue four, blue four. Hut. Black 21, set, go! Black 39, black 39, ready, go! Red 23, hut! Tonight. Red 44. Red 44. Red 10. Red 10. Hike. Red 16. Red 16. Ready. Tonight. Black 11, black 11, red. Hike. Black 41, black 41. Hike. Green 46, green 46. Hut. Blue 7, blue 7. Set, hike! Set! Hut. Set! Go! Green one! Green one! Hut. Said hike. Blue 33, ready, hike. Red 23, set, hike. Red 31, ready. Black 8, set, go. Green
Green 17. Green 17. Ready. Sit up. Ready. Sit up. Blue 26. Blue 26. Set. Go. Black 8. Black 8. Set. Set. Red 31. Red 31. Ready. Hike. Blue 7. Blue 7. Set. Hike. Said hike. Red 31. Red 31. Ready. Hut. Black 21. Black 21. Set. Go. Red 9. Red 9. Set. Hike. Black 39. Black 39. Red 16. Red 16. Ready. Set. Uh-huh. Red 16. Red 16. Ready. Go. Red 9. Red 9. Set. Go. Red 31. Red 31. Set. I can. Black 41. Hike. Uh-huh. Black 8. Black 8. Set. Set. Hike. Black 5. Black 5. Hike. Black 5. Black 5. Set. Hike. Black 41. Black 41. Go! Green 17. Green 17. Ready. Sit up.
Black 21, set tonight. Red 31, ready. Green 3, set. Hike. Go. Ready. Hike. Blue 47. Said hike. Said hike. Black 11, ready. Green 33, ready. Red 16, ready. Black 21, set. Black 8, set. Go. Green 1. Go. Green 33. Ready. Hike. Red 10. Go. Green 17. Red tonight. Red 23. Hike. Black 41. Hike. Thank you.
Strike. Blue seven, set, go! Red 44. Blue 33, ready, hike! Green one, go! Red 31, ready, hike! Blue seven, set, tonight. Black 21, strike. Ready. Sit up. Red 10. Red 23, set, tonight. Black 8, set. Black 8, set. Sit up. Green 33, ready, go! Black 21, set. Set, hike. Green 46, go! Blue 33, ready, tonight.
Blue four. Blue four. Blue 33. Green 33. Ready? Black 41. Go! Black 11. Ready? Set hike. Red 9. Set. Set hike. Green 3. Set. Set hike. Green 46. Green 46. Red 9. Set. Set. Go. Green 1. Hike. Red 16. Ready. Set hike. Green 29. Set. Set hike. Red 31. Ready. Blue 4. Set hut. Red 9. Set hike.